Cik Tina buat video di Sohan. Nunggu kat belakang saya tengok ayah. Saya beli banyak juga. Tak adalah banyak-banyak bajang sama je. Yang ni sebenarnya untuk photoshoot Sofia. Jadi kita buat je lah haul ala-ala sebab kita beli kan. Ha, jom without further ado, let's start with the di Sohan. First yang kita beli daripada Niso. Yang ni Niso Taman You kita pergi. Kebetulan barang dia baru sampai, jadi kita dapatlah grab banyak. Jadi kita beli baju. Niso baru keluarkan baju guys. Dekat semua cawangan Niso adalah baju and seluar. Banyak gila. Saya sampai tak tahu nak pilih yang mana sebab banyak sangat design macam showman. Yang ni macam seluar lelaki kan, tapi tak pula universal. Ni seluar perempuan. Nampak showman ni. Ni size, dia ada size S, M dengan L je. Sofia kita ambil ada size M, ada size L sebab sekarang ni dia dah pakai satu. Ni nak photoshoot sebenarnya sebab ni so ada buat apa collab untuk shoot baju budak. So Sofia lah jadi model je kan. Nah, jadinya kita ambil size M lah untuk dia, memang muat-muat lah size M. Sekarang ni sebab dia dah 1 tahun 7 bulan. Kalau anak korang dalam 2 tahun, ketika tahu muat lah size L ni kan. Ha, nampak tak seluar dia besar. So balai seorak dia bunga-bunga yang ni. Lepas tu ada seluar warna pink macam ni. Size L juga. Lepas tu kita beli baju. Banyak gila baju guys. Ni size L. RM2 satu. Sangat berbaloi kan. Budak kan cepat besar. Jadinya kita beli yang RM2 je. Boleh pakai kat rumah. Ni size M. Baju je lelaki, perempuan, cuma-cuma man ni ada juga beli yang macam pattern lelaki-lelaki sikit kat Sofia kan. Takpelah, duduk rumah je kan. Ha, ni ha, ni size M. Ni size M juga. Nampak tak? Dinosaur macam je lelaki kan. Tapi takpelah. Ni baju macam perempuan lah, warna pink kan. Ni size L. Ha, simple je. Ni size M. Cuma. Lepas tu, banyak kita beli lah. Ni seluar lagi, warna navy. Lepas tu, last kali ialah baju saiz M. Nampak tak? Comel kita, warna kuning. Belilah. Nanti nak basuh dulu, baru pakai. Okay? Kita move on dekat barang seterusnya. Yang kita beli dekat ni, so ialah kita beli ni. Lepas ni dulu. Kita beli stocking. Stocking ayah. Ha, ni stocking ni. Rasa tak ada saiz lah. Kita main ambil. Ada saiz ke ya? Okay ya? Tak ada saiz. Kaki gajah. Kita ambil. Kita ambil je lah saiz sock man. Ha, ni. Kita beli dua pieces. Macam dia tulis logo ni so aku kat situ. Nampak tak? Ha, ni. Yang ni pun ada. Ada yang lagi murah. 3 pieces RM2. Tapi kita ambil yang satu je. Satu RM2. Nah ya. Ambil pakai. Nak pergi kerja. Okay, kita move on dekat barang seterusnya daripada ni. So, yang kita beli ialah cik-cik! Kita beli berus. Ni, nampak gila, banyak gila berus makeup ni. Kita beli. Haa, nampak ni. Haa, ni kita nak buat sebagai free gift kalau korang beli kekasih. Daripada kita produk kekasih kan. Kalau beli macam combo ke apa, belum fikir lagi combo apa nak buat kalau dapat free gift ni. Tapi kita akan bagi brush makeup ni lah. Kita beli banyak dekat sini dalam 10 pieces. Kalau habis kita pergi topak lagi lah. Ni jenis brush macam powder gitulah, powder blusher kan. Nah, ada banyak dekat ni. So jenis brush yang ada mata lah, ada yang contour, ada yang highlighter. Macam-macam lah, korang pergi tengok je kat ni. So okay, ni macam jenis mermaid kan. Ha, so yep. Kita move on dekat item seterusnya yang kita beli ialah sedang kita beli wallpaper. Okay, ni wallpaper kayu. Sebelum ni pernah beli wallpaper tu tapi dia agak dark sikit lah. Macam tak sesuai dengan deko. Jadi kita beli yang kayu dia, corak kayu dia macam agak light sikit lah warna dia. Haa, nampak tak? Ni kita hari tu kan, kalau korang belum tengok kita DIY laci-laci tu guna wallpaper macam gelap sikit. Jadi kita nak tukar balik warna ni supaya masuk tema macam kayu yang estetik tu. Okay, so yang kita move on the, oh ya, yeah, satu ni dia 2 meter darab dengan 45 cm standard size lah. Okay, kita move on dekat barang seterusnya. Kita beli
Wah, kita beli mask Sofia, tapi mana masknya? Masknya dia dah pakai. Jadinya tinggal plastik je guys. Mask dia macam corak-corak dinosaur gitu, comel lah. Okay, kita move on dekat barang seterusnya. Kita beli dekat Niso. Ha, yang ni Niso Plentong. Niso Plentong je yang jual barang selain RM2 seposi. Jadinya kita tunjuk barang yang kita beli dekat Niso tu lah. Harga dia jadeng. Harga dia barangnya ialah jadeng. Oh guys, kita beli container. Ha, yang ni saiz tu besar gila guys. Eh, kena sikit kuku. Alamak. Ni harga dia RM11.20, besar gila guys. Yang ni memang sesuai untuk letak apa, spaghetti punya tu kan. Ha, kita belilah sebab susah sangat nak cari bekas untuk letak spaghetti yang panjang. Jumpa dia terus beli. Ha, lagipun dia comel, nampak tak? Dia corak kayu. Laki kita yang jumpa ni, waktu kita cakap, oh cantik-cantik beli lah. Satu, ni macam jane. Lepas atas ni macam kaya-kaya. Dia macam kedai udara tau, sebab dia ada macam getah kat tepi tu. Ha, dia ada satu saiz ni je kan yang tadi? Ha, ada satu saiz ni je, walaupun dekat gambar ni tulis banyak saiz and banyak colour. Lepas tu dia ada bentuk bulat lah, petak eh. Macam kita ambil ni petak, jadi bolehlah letak spaghetti. Kita move on dekat barang seterusnya, iaitu barang last daripada Niso yang kita beli. Harga dia bukan RM2.10, iaitu, eh ada lagi lah. Bukan, barang kedua last yang kita beli ialah jadeng. Ayah, malu ni apa ni? Kita beli ni daun, nampak tak? Ah, ni daun ni. Kita tengok tadi, wow, cantik gila guys. Yang ni harga dia RM10.10. Nampak tak? RM10.10. Comel gila. Kalau warna dia light macam ni, lagi cantik. Tapi tak ada, ada warna ni je. Jadinya kita akan spray dia warna gold, bagi masuk tema sikit. Rumah kita nak macam warna coklat, warna black, warna putih, warna gold. Gold kena ada sikit-sikit lah. So jadinya kita akan DIY benda ni warna gold. Jadi bolehlah letak dekat meja makan, boleh letak lilin ke, boleh letak decoration, apa-apa semualah dekat bahagian tengah tu kan. Nampak tak idea dia? Okay, next item yang kita beli daripada Niso ialah jersey. Kita beli pasu guys. Ni barang baru dekat Niso, sama macam baju budak tadi. Barang baru. Dulu pokok. Ni sekarang baru keluarkan pasu pula. Pasu dia banyak gila pattern. And hari tu kita baru nampak kawan kita upload kan. Dulu kan kita kerja kat Niso, jadi kawan adalah lagi kerja kat Niso tu je upload gambar pasu yang baru sampai. Kita macam, sebab kita suka menanam kan. Hari tu pun pernah beli pokok dekat Niso. Jadinya bila tengok ada pasu yang comel macam ni, teruslah nak pergi beli. Ha, dia siap dengan ni tau, pelapik bawah dia. Jadi dia macam kalau kita siram, air dia tak akan keluar kat tepi-tepi ni. Ha, nampak tak? Dia drain tapi dia tak keluar. Pelik kan? Ha, macam tu. Dia siap dengan plate lah. Harga dia yang ni RM7.90 je. Ha, nampak tak? Ada yang jenis warna terracotta siap dengan design lagi. Yang tu harga dia RM8 rasanya. Ha, ada kecil, ada besar. Macam pasal lah korang kena pergi tengok dekat ni. So, okay? Ni kita beli 2 pieces sama, warna hitam. Ha, kita sahaja ni cepat-cepat buat haul sebab sekejap kita nak pergi menanam. Hari ni pukul berapa dah ni? 6.30 lah. Esok je kot. Ha, ni dia. 2 warna hitam je semua. Sama. Okay korang, itu saja kita punya haul kali ni daripada Niso. Hope korang suka video haul daripada Niso, barang kedai RM2 ni. Ha. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time in my next video. Okay, bye-bye.